Bravo. 1-0. Six-four. Six-oh. 7-0. 8-9. 10-8. 11-8. Game two. Ashton. 2-0. 3-0. 0-4. 6-0. 0-9. 11-0. Game to Fan Xu. 1-0. 2-4. 5-3. 6-8. 11-6. Game to Xu and Fan. 1-0. 3-1. 2-4. 3-4. 4-0. 4-5. 5-0. 6-7. 8-7. 8-0. 10-9. 11-9. Game and match to Fan and Xu.